Sementara itu, tinjauan RTM di Masjid Negeri Seremban mendapati hanya 11 jemaah hadir selepas Kerajaan Negeri Sembilan membenarkan solat Jumaat dilaksana dengan jumlah maksimum 12 orang di setiap masjid di seluruh daerah. Para jemaah mematuhi prosedur operasi standard SOP ditetapkan antaranya penjarakan sosial, pemeriksaan suhu badan, mengisi borang yang memerlukan perincian nama, masa kedatangan serta nombor telefon. Cuma solat Jumaat kita pada hari ini berpandukan kepada fatwa yang dikeluarkan, iaitu mengikut pandangan Qaul Qadim daripada mazhab Syafi'i yang mengatakan 4 orang sudah memadai untuk mendirikan Jumaat, dan kita juga turut mengambil kira pandangan daripada mazhab Maliki yang mengatakan 12 orang. Jadi pada hari ini solat Jumaat kita lebih kurang 11 orang. Ya. Jadi mana tidak sampai 12 dan tidak kurang daripada 4. Alhamdulillah, kita bersyukur sangat-sangat pada hari ini setelah lama kita tidak menjalankan fardu ain ini, maka pada hari ini kita dapat. Wirid, doa dan khutbah diringkaskan bagi memendekkan masa ketika berada secara berkumpulan. Di Perak, Imam Besar Masjid Sultan Azlan Shah Ipoh menzahirkan rasa teruja dan sayu apabila dapat mengimamkan solat Jumaat hari ini setelah hampir 2 bulan ia tidak dilaksanakan. Memang sedih sangat. Itu sebab saya bila dah diisytihar semalam, walaupun saya ada program hari ini, program kuliah saya batalkan semua untuk hadir solat Jumaat bersama-sama untuk mengimamkan. Biarlah saya orang pertama yang jadi imam Jumaat kali inilah. Walaupun hari ini bukan tugasan saya. Dia ada hari, saya minggu pertama, jadi hari ini sepatutnya orang lain. Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak hanya membenarkan 12 orang termasuk imam, khatib dan ahli jawatan kuasa kariah masjid. Pemangku Raja Pahang Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah memperkenan solat Jumaat dilaksanakan di 3 buah masjid di daerah Kuantan hari ini. Baginda turut berkenan, hanya 1 masjid di setiap daerah dibenar mengadakan solat Jumaat sepanjang PKPB bermula Jumaat depan. Titah baginda, pegawai agama daerah dan kariah masjid terlibat harus memastikan SOP yang ditetapkan dipatuhi. Tinjauan di Masjid Al-Taqwa Taman Tun Dr. Ismail TTDI juga mendapati langkah pencegahan seperti yang ditetapkan Jabatan Agama Wilayah Persekutuan Jawi dilaksanakan. Dan pihak masjid telah pun membuat sedikit persiapan lah, walaupun arahan tu baru lagi kami terima. Dan untuk permulaan ini, kita telah menyediakan kaunter pendaftaran di pintu masuk masjid dan limited untuk 30 orang sahaja, termasuk kaki tangan, pegawai dan juga AJK, ahli jawatan kuasa. Dan seperti diarahkan oleh pihak Jawi, kita juga telah membuatkan proses sanitasi pembersihan untuk keseluruh kawasan masjid. Jemaah berusia lebih 70 tahun dan bawah 15 tahun tidak dibenarkan sama sekali menyertai solat berjemaah di masjid.